Tadi dia mirror. Oh, okay. Okay. Okay, thank you. Thank you. Okay, thank you. Dia macam, dia macam IG. Kena macam ni lah. Okay. So, laopan. So, kadang-kadang ada orang pergi kedai Cina, kita boleh panggil perkataan ni. Okay, laopan. Okay, laopan. Lui, apa kat? Lui? Lui sesama. Okay, so macam mana kita nak tanya bos tu berapa ringgit? Okay, so bos, biasa kita akan tanya kan, harga barang ni berapa ringgit? Okay, harga barang ni berapa ringgit? Okay, harga barang ni berapa ringgit? Okay, so ceke. Okay, ceke ni maksudnya ini. Okay, ci ni maksudnya berapa? Okay, ci ni maksudnya berapa? Siapa dia tulis ni? Okay, berapa harga? Okay, ci kuai. Okay, laopan. So depan ni kita akan biasa letak bos tu lah. Okay, panggilan nama orang tu. Okay, so laopan ceke. Okay, ceke. Okay, perkataan ji ni kita akan baca huruf K. Okay, K. Okay, so laopan ceke ji kuai. Okay, so laopan ceke ji kuai. Okay, contohlah kita nak tanya barang kan, tapi kita tak tahu nama barang tu apa. So kita boleh macam ni. Laopan ceke ini berapa ringgit? Laopan ceke ji kuai. Yes, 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 betul, betul. Okay, so ZHE kita baca dia ce. Okay, kita baca tekan. Ada keempat kan, so kita baca dia ce ke. Okay, G ni kita baca huruf K. Okay, G ni kita akan baca huruf K. So, ce ke. Okay, ce ke. G, kuai. Okay, J, I, kita akan baca huruf. Kita ambil perkataan. Apa tak? A. Okay, so ce ke. G, kuai. Okay, kuai. Okay, laopan ceke siapa? Eh, leka anda nak ke laptop fang homie kan? Kamu tahu betul nak ke? Ya. Okay, sesini. Okay, ceke. Ceke tu maksudnya ini. Okay, laopan ceke. Ji kuai. Okay, ji kuai. Ji, J-I kita tak baca dia. Dalam mending kita tak baca J-I ni, kita tak baca dia ji. Okay, kita tak baca dia ji. Tapi kita baca dia ji. Okay, kita akan baca dia ji. Okay, kita ambil perkataan cicak. Okay, ji. Ji. Kuai. K ni baca berangin. Kuai. Okay, ji. Kuai. Ji. Kuai ni maksudnya berapa. Okay. Berapa harga. Okay, ataupun berapa ringgit. Harga ataupun berapa ringgit. Okay. Okay, so ini berapa harga. Okay, laopan. Ceke. Ji. Kuai. Okay. Contoh kalau kita memang tak tahu barang tu nama dia apa, so kita boleh guna ayat macam ni. Zhege ji kuai. Siap. Siap dalam Mandarin adalah hao le. Hao le. Siap dalam Mandarin adalah hao le. Okay. So zhege ji kuai. So tadi depan tadi bos apa dia ataupun tauke. So kita boleh panggil laopan. Okay, kat depan ni kita akan letak laopan. Okay, zhege ji kuai. Ini berapa harga? Laopan, zhege ji kuai. Yes, hao le. Wan an. Husna lao. Laopan, zhege ji kuai. Yes, betul. Okay, awak jangan baca JI ni, kita tak baca dia ji. Jika engkau, bukan perkataan jika engkau eh. Tapi JI ni kita akan baca macam perkataan cicak. Okay, ji. Okay, ji. Okay, dalam Mandarin J ni kita akan baca huruf C. Okay, J ni kita akan baca huruf C. Okay, dapat. Kejap. Kalau so tadi ini adalah ceke. Okay, biasa korang kat luar kan dengar kata, kalau member tengah cakap kan, ceke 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 ceke. Ceke ceke ceke. Okay, macam dengan cekik pun ada. Tapi sebenarnya dia cakap perkataan ini. Okay, ceke. Ceke. Weh ayuk, kalau cikgu Zaza marah ni, aku dengan dia baik tau. Pergi ponteng kenapa. Okay, ceke ni maksudnya ini. Okay, ceke ni maksudnya ini. Okay, ceke. So, ceke ini. Okay, ceke ini. Okay, G, kita akan baca huruf K. Okay, ceke. Okay, ceke. Kalau itu
Kalau itu apa dia? Punya susah nak sebut. Ini je. Ya, betul. Cukup tu ini. Cukup tu ini. Okay, cukup tu ini. Ini antara perkataan yang biasa kita akan pakai. Okay, yes, betul. Okay, perkataan yang biasa kita akan pakai. Pakai, okay. Setiap hari kita akan pakai perkataan ni. So, kalau itu, itu adalah Okay. Kalau itu, dia akan jadi nak. Yes, nak. Ah, yang tu tekan. Nak. Ya, bos. Ah, biasa saya akan jumpa lah selalu student dan dia akan tanya lah. So, apa perkataan cekak-cekak tu? So, saya selalu dengar lah kawan saya cekak-cekak. Apa dia? Dia macam tunjuk. Ah, tapi sebenarnya cekak tu maksudnya ini. Ah, cekak tu maksudnya ini. Ini. Ha, we cekak. Ah, you nak ke? Ini itu. Ah, gitu. Sebenarnya cekak tu maksudnya ini. Okay, ini cekak. Ini apa? Okay, cek. Okay, kalau itu, nak. So, kalau contoh, kalau kita cakap nak beli ini. Nak beli ini, awal cek. Ha, cek. Kalau itu benda yang jauh lah, so nak. Ha, nak. Okay, cek, nak. Okay, dapat? Okay. Cek, ini. G eh, ingat eh perkataan G, kita akan baca huruf K. Okay, dalam Mandarin G, kita tak baca. Jangan baca jege. Jangan baca jege. Okay, salah. Jangan baca jege. Okay, jangan baca jege. Okay. Okay, so kalau biasa kita akan pakai itu nak. Okay, itu nak. Okay. Jangan baca naga. Salah kan? Jangan baca naga. Okay. Nak. Okay, G ni kita akan tukar huruf K. Nak. Okay. Zege. Ini. Nak. Itu. Okay, N-E nada keempat. So, kita baca dia tekan sikit. Nak. Okay, dapat. So, next. Okay, tadi kita dah belajar kan. Ji kuai. Jangan baca naga eh, salah. Naga tu dalam BM. Okay, naga tu dalam BM. Okay, nak. Okay, G tu kita akan baca huruf K. Okay, nak. Okay. Ji kuai. Ada orang dia macam tak nak cakap macam lawan ji kuai. Lawan ji kuai. Maksudnya boss berapa ringgit? Boleh. Lawan ji kuai. So kita guna perkataan ni. Okey, ji kuai. JI ni jangan baca G. Okey, dia tak sama eh. Dia tak sama dengan BM. So kita akan baca dia ji. Okey, ji. Okey, ji kuai. Okey, ji kuai. Okey, ji kuai. Ke berapa ringgit maksudnya? Berapa harga? Okay, ataupun berapa ringgit lah. Kita nak tanya pasal harga. Okay. Ji kuai. Okay, dapat? Ji kuai. So, kita contoh kalau kita nak tanya bos tu, bos berapa? Okay, bos berapa? Lapan. Ji kuai. So, kalau contoh kita dah pegang barang macam ni. Lapan. Cekak. Ji kuai. Kita boleh guna ayat tu lah. Okay. Lapan. Ji kuai. Okay, ji kuai. J-I ni jangan baca G eh, salah. Dalam Mandarin kita tak ada perkataan G. Okay, dalam Mandarin kita tak ada perkataan G. Tapi kita ada perkataan ji sahaja. J ni kita akan tukar huruf C. Ji kuai. Okay, ji kuai. Okay, laopan. Okay, so tadi kita belajar boss. So, letak kat sini boss. Okay, ataupun tauke. Okay, ada certain orang dia panggil dia punya bos laupan. Okay, ada orang dia panggil bos dia laupan. Okay, macam kerja kat office, dia ala laupan, hola laupan lah macam tu. Ada orang dia panggil macam tu. Okay, dapat. Nak apa? Daftar kelas. Oh, boleh. Dah cakap ni. Boleh tekan di link bio. Kalau cepat lambat macam mana tu? Kuai man. Kuai tu cepat, lambat man. Okay, kalau contoh cakap belajar tak apa, pelan-pelan belajar. Man man xue. So perkataan man tu maksudnya slow. Okay, lambat. Ataupun biasa kita kuai dian tu maksudnya cepat. Okay, kuai dian. Cepat sikit.
boleh. Okay, so contoh tadi perkataan yang kita dah belajar adalah laupan. Okay, laupan, bos, okay, ataupun tauke. Okay, ji kuai. Okay, ji kuai. Berapa? Okay, berapa ringgit? Okay, biasa kita akan pakai lah berapa ringgit. Ah, laupan, ji kuai. Okay, dapat? Dapat, dapat. Okay, macam mana kita nak cakap saya nak beli ni. Eh, bos, saya nak beli ni. Saya nak beli ini. Saya nak beli ini. Apa dia? Kalau kita nak cakap, bos, saya nak beli ni. Saya nak beli ni ataupun... Okay, tak apa, kita tengok dulu. Okay, untuk perkataan nak... Okay, untuk perkataan nak, dia adalah yau. Yau. Aku susah betul tengok benda ni mirror aku. Dia macam gini ke sini. Okay. Yau. Yes, betul. Okay, perkataan yau ni, okay, biasa orang akan eja Y-A-U. Y-A-U tu macam Jawa. Okay, Y-A-U. Kita biasa akan pakai Y-A-U lah. Okay, Y-A-U tu orang boleh pakai untuk cara bacaan ke tu okay lah. Okay, so yau ni maksudnya mahu. Okay, nak. Okay, mahu. Okay, tak pun nak. So, yau. Yau. Okay, yau. Dia... Yes, kalau gigit pun yau. Okay, tu yau. Ni yau nada keempat. This is wrong. Okay, yau. Kita baca dia tekan. Okay, wo yau. Okay, saya nak. Okay, wo yau. Okay, satu lagi perkataan yang selalu orang akan confuse... Okay, adalah perkataan ni. Apa dia? Perkataan yo. Yau ni maksudnya mahu. Okay, yau ni maksudnya mahu. Tiga sampai sini. Sorry kalau tu scroll tu. Okay, yau ni mahu. Okay, mahu, nak. Saya nak, wo yau. Okay, wo yau. Okay, kalau yau ni apa pula? Yau ni selalu orang akan confuse ni dengan ni. Yau dengan yau selalu orang akan confuse. Yes, betul. Okay, kalau yau tu maksudnya ada. Okay, kalau yau tu maksudnya ada. Okay. So, yau ni maksudnya ada. Yau ni maksudnya mahu. Ada. Wo yau, saya ada. Wo yau, saya nak. Saya mahu. Okay, tu bezanya antara dua ni lah. Okay, so selalu orang akan confuse. So dia maksudnya lain lah, okay. Okay, wo yau dengan wo yau. Okay, yau ma ada tak? Yau ma nak tak? Dia dua perkataan yang berbeza. Okay. Okay, yau mahu eh. Kejap lagi kita akan buat ayat ni. Okay, next. Okay, perkataan seterusnya adalah my. Okay, my maksudnya beli. Okay, my maksudnya beli. Okay, my maksudnya beli. Okay, my beli. Okay, my beli. Okay, so contoh macam mana kita nak buat ayat saya nak beli. Tadi saya adalah wo. Saya adalah wo. So macam mana kita nak guna ayat tu ataupun macam mana kita nak cakap ayat tu? Wo. Yes, betul. Okey. Wo yao mai. Yes, betul. Okey, wo yao mai. Saya nak beli. Okey. So tadi contoh kalau saya cakap saya nak beli wo yao mai. Okey, wo yao mai. So, beli adalah my. Okay, beli adalah my. Okay, so wo saya. So, kalau saya nak beli tadi, nak adalah yau. Okay, so wo yau my, saya nak beli. Okay, macam mana kita nak buat ayat? Saya nak beli ini. Okay. Miss MC Plus ke ni? Ni Allah, buat MC Plus dah sampai. Budak-budak dah sampai dah kan? Okay. MC Plus malam. MC Plus malam. Okay, so macam mana kita nak cakap saya nak beli ini. Okay, saya nak beli ini. Hi Plushian.
Sorry masuk FYP korang eh. Okay. So war saya yau mahu okay, beli ini. Okay. Mahu adalah yau. Okay. Ha, saya mahu beli yang ini. Okay. Okay, so saya mahu beli yang ini. Alamak, ni semua dah Instagram. Okay, wo saya. Okay, wo saya mahu adalah yau. Okay, yau. Okay, my beli. Okay, my beli. Yes, betul dah ada orang cakap dah. Durian dah pula. Okay, ceke tu maksudnya ini. Okay, ceke tu maksudnya ini. So, kalau saya, okay, saya mahu beli ini. Wo yao mai zeke. Ha. Kalau nama jenis ngo, ngo kan? Ngo. Saya NGO. Pernah jumpa. Kalau NG selalu pernah jumpa lah. NG kita baca eng. NG kita baca eng. Okay. So, ceke. G ni kita akan baca huruf K. Okay. So, wo yao mai ceke. So, contoh tadi, kita dah belajar perkataan boss kan? Okay. So, boss adalah laoban. Eh, laoban. Wo yao mai ceke. Saya nak beli ni. Okay, laoban. Wo yao mai ceke. Boss, saya nak beli ni. Boleh? Tak ada masalah. Okay. So, ada yang dia cakap, laoban, wo yao mai ceke liulian. Liulian, durian. Okay, boya mai, ceke liulian. Saya nak beli durian ini. Oh, dia dah cop dulu dah. Sekarang musim durian kan? Yes, ada orang cakap liulian. Eh, liulian hengkui. Liulian hengkui. Yes, tu liulian hengkui. Durian sangat mahal. Okay, so dapat eh? So, kalau contoh kita dah tahu nama barang, kita boleh je ganti nama barang tu kat sini. Okay, so wo yao mai ceke. Saya nak beli yang ini. Okay. Laoban, wo yao mai ceke pingguo. Okay, betul? Laoban, wo yao mai ceke pingguo. Bos, saya nak beli apple ini. Saya nak beli apple ini. Okay. You kong ma? You kong? Y-O-U. Okay, you ada. Y-O-U. You kong ma? Okay, Y-O-U. Yes, betul. Ini semua dah buah-buahan, musim buah-buahan betul ni. Wo yao mai zhe ge mang guo. Okay, betul. Wo yao mai zhe ge mang guo. Saya nak beli durian. Eh, durian pula. Apa? Mango. Okay, mango. Mango ini. Betul? Boleh? Boleh? Okay, so kalau contoh kita dah tahu kan nama barang, kita letak je. Kalau anda contoh, contoh kita tak tahu barang, nama barang tu apa kan? Okay, awak boleh bawa barang tu. Contoh boleh bawa barang lah. Ataupun satu lagi, kita bawa handphone. Okay, kita tunjuk gambar ni. Eh, laupan. Yoma. Ceka Yoma. So, tunjuklah gambar. Contoh macam ni kan, gambar. Okay, laupan. Yoma. Ataupun ada tak? Ataupun kita nak cakap, ceka Yomai ma. Okay. Tadi kan, beli adalah mai. Okay, beli adalah mai. Betul tak? Beli adalah mai. Tapi kalau jual, okay, ni adalah dia punya. Jual adalah mai. Jual adalah mai. Kalau beli mai. Tapi kalau jual adalah mai. Beli mai, jual mai. Kat situ awak kena kena ni lah tengok dia punya nada dia, okey? Nada keempat kita baca dia tekan mai. Okey. Lau si share pasal Mandarin dekat mana lagi sini? TikTok. Ada IG, Instagram, Facebook. Facebook je rasa jadi sama. Sorry. Instagram, YouTube, Telegram. Instagram, YouTube, Telegram. Boleh tekan dekat link bio korang nak join mana. So kalau macam Telegram tu hari-hari kita ada bagi ni lah.
Kalau YouTube pun lebih kurang je. Eh, YouTube baru nak ni. Baru nak start. Apa beza toe dengan shampoo? Okay, shampoo tu semua. Kalau toe tu macam ni. Cekat, wo toe yao. Ini saya semuanya nak. Setiap. Macam toe tu macam setiap lah. Setiap satu tu semua saya nak. Ha, macam tu. Okay, dapat. So, kalau contoh tadi kita dah cakap lah, bos ada jual ini tak? Ah, lawan, you mai. Cekat ma. Ah, you mai. Cekat ma. Okay, ma tu kita akan guna di hujung ayat. Okay, ma tu kita akan pakai di hujung ayat. Ma ni selalunya kita guna untuk soalan. Yo mai ma ada jual tak? Yo mai ma ada jual tak? Ha, so kalau yo ada. Ada yo ada. Ni so mari xue huai. Xiao xue, yu zhi yan xiao xue, ran hou da xue. Ha. Okey, dapat. Dapat tak? Okay, so lepas ni kalau korang pergi ke sini dah boleh cakap ah. Ada boleh cakap dah. So tadi tengok kita belajar tadi, okey. First kali kita belajar perkataan boss, okey. Boss, okey, lawan. Okey, B ni kita tak baca huruf B. Tapi kita baca huruf P. Lawan. Okey, lawan. Okey, lawan. Boss. Okey. Okey, lawan. Okey, rahou. Yang kedua. So kita nak tanya. Okey, ini berapa ringgit? Okay, lawan. Saya tengok ya. Okay, sabar kejap lagi ya. Sabar. Jap. Okay. Lawan, zhege jikuai. Lawan, zhege jikuai. Boss, ini berapa ringgit? Ini berapa ringgit? So, macam mana kita nak cakap? Oh, durian. Eja liu, L-I-U-L-I-N. Liu lian. Okay, liu lian. Okay, L-I-U-L-I-N. Liu lian. Okey, dapat. Okey. So, haiwan yang betul. Okey. Memang. Okey, so contoh kalau kita cakap bos cakap cikuai. Okey, kalau contoh kita nak cakap itu. Itu. So kita tukarlah cakap ni tukar dengan itu. Okey, so tadi itu apa dia? Okey, so kalau itu tadi adalah nak. So kalau itu tadi adalah nak. Nak. Lawan nak cikuai. Bos yang tu. Dia nak tanya yang tu. Ya. Yang tu berapa ringgit? So. Tengok. Okay. So, cekat tu ini. So, kalau kita nak tukar cakap yang benda yang jauh tu, yang tadi kita dah jumpa bilik, nak ke. G ni kita tak baca dia ge eh. Jangan baca ge eh. Nak ke jikuai. So, tadi jikuai berapa ringgit? Okay, berapa harga ataupun berapa ringgit? Okay, ji kuai. Ji kuai. K-U-E-I. Ji kuai. Berapa ringgit? Lawan. Ji kuai. Berapa ringgit? Gitu. Okay, ji kuai. Ji kuai ni maksudnya berapa harga. Kita nak tanya lawan tu berapa harga. Okay. Dapat? J I ingatkan berapa kali ya? Okay, J I kita tak baca G. Tapi kita baca C. Okay, macam kita baca kata cicak. Okay, cicak C. Kuai C. Kuai. Berapa harga? Okay, berapa ringgit C. Kuai. Kita punya warna. Okay, C. Kuai. Hai ni hao. Bo biskut. Yes. Okay, kita ni contohlah perkataan BM yang kita boleh bantu. Okay. So, tu contoh kalau kita jumpa perkataan JI dalam Mandarin, kita tak baca G. Jika. Okay, bukan tak. Cefan. Cefan tu makan. Kalau baca T, baca T jadi ayam. Yes. JI, T bunyi T. Okay, betul? Minum air, he shui. Yes, betul? Minum air, he shui. Kalau makan, chi fan. Kalau specifically specifically fan tu maksudnya nasi. So chi tu makan. Tapi biasa orang tanya je, chi fan le ma? Chi fan le ma? Chi fan le ma? Ada makan ke? Chi fan. Chi fan makan nasi. Okay.
喝水，minum air. Okay, so 几块 berapa ringgit? 老板，几块？ Boss berapa ringgit? Okay, berapa harga? Okay, berapa harga? Nak tanya. Okay, next ayat seterusnya. Okay, 我要买这个. 我 kat sini maksudnya saya. Okay, 要 mahu. Okay, 买 beli 这个 这个 ini. 老师我爱你 晚安 晚安 wei. 我 okay. So kalau saya cakap 老板, okay, kita akan letak depan tu lah. Okay, boss, okay, biasa kita akan panggil orang dulu kan, betul tak? So 老板, 我要买这个, saya nak beli yang ni. Yes, betul. Okay, 这个, okay. Saya boleh tunggu Lawson live kat IG. Eh, kat sini saya, hari ini saya tak ada buat live kat IG. Kan selalu Selasa dengan Rabu je. Selasa dengan Rabu je. Selasa dengan Rabu je. Okay, so yau tadi adalah mahu. Okay, yau tadi adalah mahu. Okay, yau ada. Okay, dua perkataan yang selalu orang akan confuse. Dua perkataan selalu orang akan confuse. Okay, betul. Sebab yau mahu, yau ada. So nak tak tips saya bagi tahu macam mana kita nak hafal perkataan ni? Kalau nak kena jawab wo yau. Nak tak tips macam mana supaya tak elak confuse lah. Macam mana kita nak ingat yau tu ada, yau tu mahu. Confusing kan? Betul, saya selalulah kalau setiap batch saya jumpa, dia orang akan confuse dua perkataan ni je. Dua perkataan ni je, yau dengan yau. Yes, yau dengan wo yau. How? Okay, so macam mana kita nak ingat perkataan ni kan? Okay, awak tengok eh. Yau kan, yau mahu, betul tak? Ataupun nak. Okay, yau mahu ataupun nak. Okay, so awak tengok perkataan ni. N A K. So nak A kat tengah, yau A kat tengah. Okay, selebihnya YOU tu maksudnya ada. Okay, so yau nak, N A A kat tengah, A kat tengah, A mana A? A kat tengah. Okay, dapat tak? Okay, so itu cara dia. Maafkan. Okay, yau mahu, yau ada. So kalau ingat perkataan saya nak, okay, benda kita nak. Okay, so A nya adalah di tengah. Okay, A nya adalah di tengah. Okay, dan, dan adalah he. Okay, dan adalah he. Dan he. Okay, he. Yes, betul. Dapat. Okay, so macam tu, itulah tips dia. Kalau kita nak hafal satu perkataan tu, yau dengan yau je lah. Sebab boleh katakan setiap kali ni lah orang akan confuse perkataan yau dengan yau. So contoh saya cakap saya nak makan, so dia akan terbalik wo yau chi, tu jadi saya ada makan. So dia jadi, makna dia dah lain lah, makna dia lari. Okay, so kalau perkataan nak ni yau, A dia kat tengah, N-A-K. Yau, yau chi, saya nak makan. So itu cara kita nak hafal A-A kat tengah. Okay, sampai mah? Dapat, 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 dapat. Hai, ni hao, ni hao. Alhamdulillah. Okay, so dua perkataan ni, yau dengan yau. Okay, yau nak, yau ada. 我在学汉语, 但是我的lupa. Okay, ya, lupa, rugilah. Rugi. Okay, have a nice day. 祝你有一, 愉快的日子. Okay, 今天你快不不理. 我要吃饭. Yes, betul. 明白了. Yes, so he is done. He pun minum. Tapi he minum adalah nada ke pertama. He. He. Minum. Asa ti isong nada pertama. He dan. Okay. Nada. Nada dia berbeza. Ini nada dia yang berbeza. Dulu saya tahu, putu tahu je. Ya, betul. Kalau saya, saya selalu tanya kelas pertama, okay, apa perkataan Mandarin yang awak tahu?
Lepas tu saya tahu, apa cetau. Saya tahu apa cetau. Lepas tu dia kata saya semut-semut-semut. Saya dengar orang cakap semut. Saya macam, semut? Semut apa tu? Okay. Dia bukan semut. Dia bukan semut tapi dia semut. Dia bukan semut lah. Tapi Malaysian, style Malaysia macam tu. Kita baca MU. Okay. So dia adalah sebenarnya perkataan semut. Okay, semua. Okay, semua. Okay, tapi Malaysia biasanya kita akan pakai perkataan M-E tu, dia akan jadi semua. Okay, semua. Bincang semua. Macam tu. Macam nak gaduh pun ada. Tapi tu lah cara Malaysia cakap. Okay, kita tak baca dia semua. Okay, kita baca dia semua. Okay, what? Yes, betul. Apa? Okay, betul. Lepas tu dia tanya. Saya macam, semua? Yalah, saya selalu dengar student saya cakap semut-semut. Langsung semut-semut. Semut? Berotak juga nak fikir. Rupanya perkataan semua. Okay, semut. Semut. Okay, semut. Yes. Ha. Okay, Deisha, apa ni si? Okay. Okay, si, dia lebih ni. Okay. Jadi ketika beli, okay, beli adalah mai. Okay, beli adalah mai. Tapi jual adalah mai. Ah. Ni dia semua名字. Tak dikira kita panggil dia ni jiao shen me mingzi. Ah, ni jiao shen me mingzi, shen me mingzi. Okay. Ni hao ma tadi yes, alhamdulillah wo hen hao. Xixie. Ani, okay. So, beli mai. Jual mai. Ha, beza eh. So contoh kalau kita masuk kedai, apa? Wayang mai juga. Tiba-tiba macam, "Eh bos, saya nak jual ni." Dah, salah cakap. Okey, yang ni mai. Kita baca dia tekan. Mai. Okey, kalau beli kita baca dia mai. Mai. Okey. Ya, yeah, betul. Sebab nah beza nada aje. Keperkataan dia lebih kurang sama bahasa Cina dia. Ha, cuma ada sedikit je yang berbeza. Okey. So, mai, jual, mai, beli. Ha. So, saya nak mai cakap, saya nak beli ini. Saya nak mai cakap, saya nak jual ini. Ha. Dua perkataan yang lebih kurang sama. Tapi maknanya beza. Cuma, beza ni nada lah. Okay, of course nada. Okay, satu nada ketiga, satu lagi nada keempat. Di sesang. Okay, ikan seti sesang. Okay, mimpi lah. Dapat? Okay, mai. So kalau wo mai, saya beli. Okay, wo mai, saya beli. Wo mai, saya jual. So wo tadi adalah saya. Okay, wo adalah saya. Okay. Kalau saya memang tak ada basic belajar, tapi nak start belajar dengan langsung boleh ke? Boleh lah. Kita memang ajar daripada zero. We start from zero. Zero to hero, cik. Kita belajar daripada pinyin semua tu lah. Okay, yang ni pun sebenarnya ada dalam topik lah. Tunggu lagi dalam. Mingbai. Okay, mingbai lah ma. Tongxue men mingbai lah ma. Okay, dapat eh. Faham. Okay. Okay, dapat hari ni. Okay, satu soalan. Betul ke orang cakap? Kalau... Mingbai. Mingbai. Okay, faham. So, korang boleh practice. Boleh practice boleh type ke? Kat sini boleh type ke? Okay. Okay, contoh kan. Hari ni kita belajar lah dalam 2-3 ayat. Okay. So, bila korang practice kan ayat ni, korang terus practice je. Contoh kalau rasa macam, okay, pergi kedai Cina. Kita boleh try panggil, eh, Laupan. Ni hao. Kita boleh try. Okay. Dah belajar, terus apply. Terus practice. Terus practice. Okay. Tapi kau kena tahu makna lah. Apa yang awak cakap tu, kena tahulah makna dia apa. Janganlah awak main cakap je. So contoh kita cakap, awak yang main cakap. You main cakap ma. Apa semua tu lah. Cakap cikuai. Yang ni berapa ringgit. So benda-benda macam tu, basic-basic macam tu lah. Ni basic-basic lah. Okay. Benda-benda yang kita boleh try cakap dengan tauke tu. Main tu dapat murah. Yelah contoh. Okay, betul ke
Orang cakap kalau perempuan pakai baju kurung nampak soleha. Betul le? Betul tak? Ha, jawab soalan saya. Betul tak? Betul nampak ayu. Betul le? Ya, serius lah. Tapi kadang-kadang saya nampak dia Zainab. Kadang-kadang saya nampak dia Zainab, kadang-kadang saya nampak dia Fatimah. Kadang-kadang saya nampak dia Zainab, kadang-kadang saya... Tak apalah. Betul. Faham. Okay, okay. Siapa yang faham-faham je lah. Betul lah. Dia tak tahu lagi ni. Manager Malaysia. Yes, Manager Malaysia. Ah, terkena malam ni. Tak faham. Soleha tu nama orang. Soleha tu nama orang. Dah ada dia. Aduh, apa ni? Apa ni? Dah ada sebut nama panjang pula. Okay, so tadi ni. So... Jintian. Dah lah, saya tak bagi tahu. Saya dah bagi tahu. Nama Soleha tu kan nama orang. Soleha tu kan nama orang. Ha, siapa tadi have a nice day? Hai. Send dia tadi. Eh, mana? Eh, mana? Oh, rasa pun 10 gambar tu lah. Okay, so ni Jintian ni, kuai. Okay, zu ni tu maksud melik macut. Zu ni tu maksudnya, okay, maksudnya wish you have a nice day. Okay, wish you have a nice day. Wish you have a nice day. Okay, zu ni jintian yikuai. Yikuai. Yikuai nice. Jintian hari ini. Okay, have a nice day. Kit cat bites. Kecil, sorry lambat. Okay, bye. Okay, 祝你今天愉快. Eh, 你要用吗? 这个电池已经 空了. Betting at Lula. 你boleh cakap dengan Oncina? Yes, boleh. 可以 ya. 祝你今天愉快. Ataupun kita boleh cakap 一路顺风. 一路顺风 ni maksudnya macam mata pula. Macam semoga dipermudahkan segalanya. Biasa? Biasa. Biasa. Mata macam lebam. Kalau mata macam tak lebam tu macam mana? Easy sikit. Easy. Apa nak cakap apa? Ilu sumfeng. Ilu sumfeng. Okay. Ilu sumfeng. Ilu sunfeng ni adalah isa chengli. Chengli ni maksudnya simpulan bahasa. Dia empat perkataan. So ilu sunfeng. Zu ni ilu sunfeng. Okay, zu ni ni biasanya kita cakap wish you. Okay, wish you. Ilu sunfeng. Semoga dipermudahkan sekalinya. Ilu sunfeng ataupun zu ni cincin ni. Kuai. Macam tu panjang sikit. Sorry. Dah salah aku pula. Macam mana nak start belajar Hanzi? Kita start belajar daripada stroke. Stroke. Stroke by stroke dulu. Okay. So stroke by stroke. Then nanti dia akan stroke tu. Dia akan campur. Dia adalah perkataan. Okay. So contoh macam ni. Heng. Ha, kita ada heng. Pie. Nak su. Ha, pie tien. Ha, macam tu. Wan ko. Su wan ko. Macam tu lah semua tu. Dapat tak? Ni apa ma? Okay. Dapat. Oh, saya belajar guna apps. Sure. Oh, saya nak try cakap kat Vax, apa, volunteer, dia kata apa, vaksin nanti. Okay, boleh. Tu ni cinta ikhwai pun dia dah rasa, kalau orang cakap kat saya, tu ni cinta ikhwai pun saya dah rasa, oh, yang kaisin ke? Yang kaisin. Tak. Kalau orang cakap macam ni pun saya dah happy dah.
ada apps ke yang bagus untuk belajar Mandarin? Hari tu saya dah share. Tak, 2-3 hari ni saya baru share. Kalau website kita, kalau ada apps, boleh? Duolingo. Duolingo. Kun. Mengantuk. Kun. Wah, kun lah saya dah mengantuk. Duolingo. Apa lagi? Chinese Easy. Apps ni, apps yang yang saya pernah main kan. Chinese Easy. Easy Mandarin. Antara apps-apps yang Hello Chinese. Yes, Hello Chinese pun ya. Yeah, okay, betul. Yang tu saya pernah main. Dia macam level lah. Kalau contoh level 1 tak lepas, so korang tak boleh pergi level tu. Itu belajar daripada basic juga tu. Contohnya yang level 1 saya pernah main adalah dia nama. Okay, kenalkan diri, nama. Lepas tu so then dia akan belajar nombor semua tu lah. Orang bayi ialah it's hard lah. Tempat kalau macam ni kan, selalunya kena practice. Sejujurnya lah, okay. Kalau bahasa Mandarin, kalau saya tak cakap contoh dalam satu hari ke, dalam seminggu ke, saya akan lupa. So sebenarnya kena banyak practice. Cakap balik, cakap balik. Okay, cakap balik bahasa Cina tu. Okay, belajar Mandarin daripada umur Chong Usui. Usui kaisa, Usui. Dia macam, ya Allah, Usui kaisa. 5 tahun. Daripada 5 tahun sampai sekarang pun saya masih belajar lagi. I'm still learning. Saya boleh apa maksud lausul bila nak tidur? Bila nak tidur? Bila nak tidur? Bila nak tidur? Tak faham. Ha. Contoh eh, saya bagi rujuk paling paling ni lah, paling dekat dengan saya. Okay, adik lelaki saya. Berarti dia izin pui jang huai yao. Okay. Dia dah tak boleh cakap Cina. Dia dah tak faham. Dia macam dia boleh tangkap sikit-sikit, tapi dia nak cakap balik dia tak boleh nak faham. Ada orang dia, oh, aku tahu kau cakap apa, tapi kita nak balas tak tahu pula macam mana kita nak cakap Mandarin tu. Ada orang macam tu. Tapi rugi, serius rugi, sayang gila. Okay, kau nak suruh aku bagi 2 sebab nak tak tidur lagi. Tengah belajar ni. Okay, dapat tak? Okay, so korang boleh try lah guna, okay. Kalau lepas makan kedai kat makan, dia mau bayar. Kalau saya cakap, lao ban suan. Bos kira. Cempuk si kuai. Cempuk, cempuk tu semua berapa ringgit? Cempuk, ji kuai. Ji kuai tadi kita pakai ni. Okay. Ji kuai. Cempuk semua. Dapat. Okay, so cempuk, ji kuai. Ji kuai berapa ringgit? Okay. Ataupun kalau macam contoh senang, lapan, jikuai. Cempu, semua. Semua berapa ringgit? Okay, dapat. Okay, so saya harap korang boleh kat rumah tu cubalah praktis. Cuba praktis. Okay, ayat yang simple-simple je. Okay, betulkan nada. Contoh hari ni kita nak cakap satu perkataan saja. Ini, ini, ini. Okay, cekak, cekak, G. Kita tak baca huruf G, tapi kita baca, yes, Q-U-A-N, Q-U-A-N. Cempu. Okay, cempu. Cempu. Okay, cempu. Ji kuai. Semua berapa ringgit? Kalau jumpa orang Cina kat luar, biasanya saya cakap BM je. Kalau orang kenal, kalau kenal, cakap Mandarin. Kalau nak diskon, cakap Mandarin. Setiap hari live ke jam berapa? Selasa, Rabu, live dekat IG. Katanya hari ni saya nak buat live dekat YouTube, tapi tak pernah pakai dekat YouTube. Saya takut ada macam ni kan, saya baru first time. Ni pun saya first time live dekat TikTok. Saya tak tahu pakai macam ni. Jam berapa? Saya selalu pakai, saya pakai tablet. Saya selalu live lepas 9.30. 9.30, selalunya 9.30. Jisui, ni cai wo jisui. Eh, dah buka apa? Wah, dah seitin ni wah. Dah nak aku sebelah dah. Nak discount, okay, lepas ni kita akan belajar. Esok ke burrito? Esok saya ada kelas, tapi minggu 10. Tengoklah kalau ada ni. InsyaAllah kalau ada rezeki, kalau sempat kita buat live esok. Pukul 9.30 macam tu, pukul 10. Tak boleh, 9.30. 9.30 ada kelas. Lalu saya suruh Nalia, hangka saya. Nalia!
Nadia, nama orang ni Nalia Hengkai. Cisui tu apa? Cisui tu berapa tahun? Cara baca. Si tak boleh baca. Macam tadi saya cakap tu lah. Okay. Kalau dalam Mandarin dia ada satu, dia ada macam words yang contoh B tak boleh baca P. Eh, B tak boleh baca B. Tapi B kena pinjam huruf P. So, lauban. Kita tak baca dia lauban. Tapi kita kena baca dia lauban. So, kita tak baca dia lauban. Lauban. So, contoh perkataan lain macam ni. G-E, zege. Kita tak boleh baca zege. Zege salah. G kena baca huruf K. K dia pinjam huruf K. Zege. Zege. G, G-I. Kita tak baca G. Tapi kita kena pakai G. G. Kuai, J tu kasi. Okay, basically nada. Okay, kalau tak tahu nada, korang boleh nanti besok join kelas Cikgu Zaza. Dia buat live pukul 12 kan? Pukul 12 kan? Siapa yang join Cikgu Zaza punya kelas? Pukul 12 dia akan buat live. Nadia, okay. Nalia, okay. Nalia ni angka I. Okay, dapat eh. Kalau huruf X, huruf X kita akan baca S. Okay, contoh baso, C. XI. Ni kita akan baca sikap. Sikap. Sikap dalam BM. Okay, C. SI, C. XI, C. Okay. Sebab dalam dia dah in way. In way. Okay, in way. Yes, why? Yes, yes. X tu kita tak baca Z. Kita tak baca Z, Z. Tapi kita baca C, C. C, C. Kalau SH, dia akan jadi shrek. Shrek. Dia akan jadi macam dia lidah awak chow she. Chow she tu maksudnya. Okay, contoh awak pernah tengok dengar orang China mainland cakap. Okay, dia baca dia Zainar. Yes. Tu dia baca tu. Tapi kat Malaysia tak ada. Ada dekat link bio. Boleh tekan link. Boleh tekan link bio dekat pandai main tu. Okay, dapat. So cakap lah sisi kan. Yes, sisi. Sisi. Yeah, ni suan pian ni itiar apa. Yeah, betul. Sebab tu dia cakap lebih lembut lah. Lebih lembut. Setiap nada maksud lain. Basically, yes. Maksud dia lain. Okay, ni suan pian ni itiar apa. Okay, biasa kalau dekat bahasa Cina, dekat Malaysia kita tak dekat ni suan pian ni itiar apa. Ni suan pian ni itiar. Dia dah tak ada tu. Dalam Mandarin. Itu kan tujuh ikhya wah. Hancur wah. Wah, ni ke. In way. In way, in way, in way. Korang kalau contoh nak belajar macam ada masa lapang tu, bolehlah tengok dekat video YouTube saya je. Barulah nak start buat YouTube channel. Okay, so ada juga Telegram. Betul, Inway kena tulis. 190 says yes, boleh. Kita orang hari-hari cakap Cina. Sebab dah biasa. Okay. Dapat. Okay, terima kasih siapa yang dah join. Dia sekolah Cina. Tanah yang kuncin lah. Kalau kelas free, saya buat live je. Tengok kat YouTube channel lah, tu semua free. Dekat Telegram lah, tu semua free. Saya share-share selalu, tu semua free. Dekat IG, dekat TikTok ni pun saya selalu buat juga. Setiap hari. Setiap hari saya buat ni video. Kalau korang nak boleh, boleh belajar. Sisi. Inway. Why? Yes, Inway. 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 Y-N-W-E-I. Inway. Okay, sisi Tajia. Terima kasih siapa yang dah join. Kau dah duduk kursi tak betul. Okay, terima kasih semua. Bye.